Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi kali ini cikgu nak tunjukkan as per request jadi ada yang perlukan bagaimana perlukan bantuan bagaimana nak menjawab soalan daripada praktiskan diri 7.1b. Kita mulakan dengan nombor 1 dulu. Okey, soalannya graf jarak masa di sebelah menunjukkan perjalanan Encik Rejab dari Kota Kinabalu ke Keningau bersama-sama ahli keluarganya untuk menyambut pesta keamatan dengan mengenai kereta. Okey, jadi pertamanya sebelum kita jawab ni, graf cikgu ni cikgu tak lukis pada whiteboard, tak ada kotak-kotak. Jadi kamu punya tu lebih senang untuk dibaca . Okey, tapi kamu kena tahu juga dalam peperiksaan kemungkinan besar kita ada graf macam ni. Jadi kamu kena tahulah kenapa ada garis-garisan tu untuk menunjukkan nilai-nilai di bawah ataupun di sebelah sana. Okey, jadi kita jawab soalan A. Hitung laju kereta dalam kilometer per jam untuk sejam yang terakhir. Okey, hitung laju kereta dalam kilometer per jam untuk sejam yang terakhir. Pertamanya kita memang ada dalam jarak, okey, jarak km kepada masa. Jadi kelajuan yang ditunjukkan di sini kalau ada laju tu adalah memang dalam kilometer per jam. Jadi dia agak simple lah. Okey, jadi bagaimana nak tahu laju? Hafal tak ilmu tingkatan 3 dulu, iaitu jarak laju masa. Okey, cikgu padamlah jarak tu. J je. Okey. Jadi, kalau kamu nak cari jarak, laju darab masa. Kalau nak cari masa, jarak bahagi laju. Nak cari laju, jarak bahagi dengan masa. Tetapi di sini, kita boleh juga, okay, jadi satu, kita boleh kata laju ialah jarak per masa. Tapi untuk pengetahuan kamu, jarak per masa itu juga, itu laju, boleh dikira secara mencari nilai kecerunan. Okay? Kecerunan, nilai M. Iaitu yang kau belajar masa tu ketiga juga, iaitu kecerunan kalau ada koordinat ialah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Jadi untuk soalan A ni, cikgu akan tunjukkan kedua-duanya . Untuk kamu boleh faham dengan lebih jitu. Okay. Jadi dia nak untuk satu jam yang terakhir, sejam terakhir. Okay. Jadi kena tengoklah sejam terakhir tu 1 jam 30 minit, 1.5 jam hingga 2.5 kalau aku mentolakkan 1 jam. Ha, jadi itulah dia di sini ke sini. Dari sini ke sini, kilometer ke berapa ke kilometer berapa? Kalau kita nak gunakan laju ialah jarak per masa. Jarak bahagi dengan masa. Jadi jaraknya ialah daripada kilometer ke 50 ke 100. Jadi jaraknya ialah kilometer 100 tolak kilometer ke 50. Itu jarak yang dilalui daripada kilometer ke 50 hingga ke kilometer ke 100. Dan masanya perjalanan habis pada 2 jam setengah selepas memulakan perjalanan. Jadi 2 jam bukan 2 jam 50 minit 2 jam setengah, 2.5 jam. Okey, jadi 2.5 jam tu bukan 2 jam 50 minit tapi 2 jam 30 minit. Okey, itu jumlah perjalanan keseluruhan daripada awal hingga akhir. Jadi 2 jam 2.5 tolak 1.5, jadi kita dapat 50 km dalam 1 jam. Nah, itu 50 km 1 jam. Ha, 50 km per jam lah. Ha, jadi kelajuan dia 50 km per jam. Jadi kamu boleh tulis dia tulis macam ni, unit dia. Okey, boleh km per j ataupun kalau kamu tak nak ada per km j, j itu saja negatif 1. Itu cara tulisan dia tu. Okey, so cara kedua adalah kecerunan. Kecerunan . Jadi kecerunan, ambil koordinat. Koordinat di sini apa dia? Koordinat di sini ialah 1.550. Di sini ialah 2.5100. Okey, jadi formula dia apa? Formula ni diberikan . Jadi Y2 tolak Y1, ambil besar tolak kecil lah. Jadi yang ni X2Y2
dan x1y1 x2y2, jadi kita dapat laju ialah y2 ataupun nilai kecerunan ialah 100 tolak 50 per 2.5 tolak 1.5. ah, sama bulat-bulat sama kan. Ha, jadi cikgu tak nak habiskan lah. Jadi itulah jawapan dia. Dapat nanti dapat 50 per 1, dapat 50. Okay? Alright, itu untuk A. Bagaimana pula dengan B? Huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 40 minit selepas bergerak sejauh 50 km yang pertama. Huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 45 minit. Kenapa dia kata 45 minit? Sebab ini 0.75 dan sini 1.5. Jadi ini ke sini 45 minit ke? Jawapannya ya. 0.75 itu 0.75 jam. Bila kamu kena darab, bukan mendarab satu, darab dengan berapa? Darab dengan 60 je. Bila kamu darab 60, kita dapat 45. 45 minit. Ha, minit ke 45. Dan ni 1.5. Darab dengan 60, kita dapat 90. Jadi 90 tolak 45. 45 minit sahaja. Okay, jadi yang itu kamu kena faham dulu. Okay, jadi kemudian huraikan. Nak huraikan apa? Masa 45 minit tu dia buat apa? Dia berhenti. Okay, jap sekali. Tengok baca sekali lagi. Sebab kamu pun kena baca banyak kali, ya. Eh? Jangan ingat kalau ada cikgu yang buat video tu zap zap zap, baca soalan dapat, satu soalan tak dapat. Ha, jadi bila cikgu baca yang pertama kali dan cuba buat sekali ni, cikgu kena baca 3-4 kali untuk jawab soalan. Okey. Ha. Jadi huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 45 minit selepas bergerak sejauh 50 meter yang pertama. Jadi maksudnya dia dah sampai dekat kilometer ke 50 dan yang ni maksudnya dia berhenti berehat selama 45 minit. Maksud apa berehat tu? Yalah, dia dekat R&R ke, dia pergi makan ke, kereta tak bergerak lah. Jadi itu saja. Okey, berehat selama 45 minit. Kereta tu tidak bergerak. Okey, dan pergi kepada C1. Hitung laju purata dalam kilometer per jam bagi perjalanan dari Kota Kinabalu ke Keningau. Okey. Cikgu kena baca sekali lagi sebab cikgu pun tak ambil betul-betul tadi, ya. Okey, jadi memang okey, jadi cikgu baca atas balik. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan perjalanan Encik Rejab dari Kota Kinabalu ke Keningau. Okey, jadi memang dia daripada Kota Kinabalu dia sampai ke Keningau di atas tu, di tempat dia tengah rehat tu dia tak beritahu detailnya lah. Jadi apa itu laju purata? Okey, kalau laju ialah jarak per masa, jadi laju purata ialah adalah sama dengan jumlah jarak per jumlah masa. Okey. Apa maksud jumlah jarak? Ah, jaraklah daripada awal sampai akhir tu. Berapa? 100 km. Berapa jumlah masa? Tengok je hujung sini, dia bermula dari kosong tu ni. Eh, takkan kira yang tertengah ni kira juga? Ya. Yeah. Kalau kita berjalan 400 km, ya cikgu seorang je memandu, itu yang mengambil masa 6 jam. Kereta cikgu tu macam kura-kura ke? Tak, cikgu pandu 100 km sejam. Macam mana lama sangat 6 jam, 8 jam? Sebab kita berehat. Berehat sebab seorang pemandu berehat. Dia panjang. Jadi, itu jadi 6 jam atau 8 jam. Okay, jadi termasuk sekali dengan waktu rehat tu. Okay, jadi jumlah jarak 100 km. Jumlah masa 2.5 jam. Jadi bila bahagi dapat, entahlah. Jadi 100 bagi 2.5 iaitu 40 km per jam.
40 km per jam, kan? Ha, itu untuk jumlah, okey. Okey, jadi yang seterusnya dikata huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan. Okey, jadi yang ini cikgu tak kurang pasti. Okey, jadi ini cikgu tak tengok jam belakang lagi. Jadi cikgu tak pasti apa yang dia nak huraikan tu. Jadi cikgu boleh beritahu, okey, secara puratanya dia bergerak sejauh bergerak dengan kelajuan purata 40 km sejam, walaupun dekat sini mungkin dia pandu 80 km sejam, dekat sini pun 80, tapi sebabkan dia ada berehat tu, jadi secara puratanya 40 km sejam, seolah-olahnya dia memandu berterusan daripada awal sampai akhir tapi dengan kelajuan 40 km 1 jam. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.